Aduh, masih gak ada kuku nih. Boleh lah, berhidup sekejap. Ini bukan ke kuku yang budak jahat suka lepak tu? Dia macam tu dia merokok. Haa. Budak jahat, budak jahat. Cikgu Osman selalu marah-marah diorang. Sebab kerja tak berfaedah je. Nasib baiklah ada Cikgu Osman tu nak tegur diorang. Oh ya, aku dengar kan. Cikgu Osman kata siapa yang lepak kat sini. Lalu, takutnya. Ah, kepala kuda. Bunyi apa tu? Kari. Kedai muka budak-budak. Bunyi apa tu? Kedai muka budak-budak. Cik Bisman. Okay.